Melaka berjaya menebus kekecewaan musim lalu dengan menewaskan Kedah 3-1 menerusi penentuan sepakan penalti untuk muncul juara kejohanan bola sepak wanita Piala Tun Sharifah Rozia edisi 2019. Pada aksi final di Stadium UiTM Shah Alam, kedua-dua pasukan sama handal untuk keputusan masa sebenar dan masa tambahan berakhir tanpa sebarang jaringan. Kedah yang tampil selaku juara bertahan sedaya upaya menyaingi Asakan Melaka yang dianggap pilihan musim ini. Apatah lagi Melaka pernah menewaskan Kedah pada peringkat pusingan awal. Namun pada perlawanan akhir, kedua-dua pasukan mengamalkan corak berhati-hati dan lebih banyak menanti lawan melakukan kesilapan. Tidak banyak percubaan ke gawang menyaksikan aksi 90 minit permainan berakhir tanpa gol dan terpaksa berlanjutan ke masa tambahan 30 minit. Bagaimanapun, aksi masa tambahan juga gagal menentukan pemenang dan ianya membawa kepada penentuan sepakan penalti. Nyata Melaka lebih tenang menahan debaran untuk muncul juara dengan keputusan 3-1. Penjaga gol pasukan Melaka, Nurul Azuri Mazlan, tampil wira apabila menafikan dua sepakan pemain Kedah. Membolehkan Melaka membalas dendam kekalahan final musim lalu apabila kecewa ditewaskan Kedah 2-0. Kapten Melaka Sherilyn Elipius dinobatkan selaku pemain paling bernilai kejohanan kali ini. Selaku juara, Melaka membawa pulang trofi dan wang tunai RM50,000 manakala Kedah menerima RM30,000. Tempat ketiga pula menjadi milik PDRM selepas menundukkan Selangor 3-2 pada penentuan 3-4. Trofi diserahkan Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM Stuart Ramalingam, diiringi Presiden Bola Sepak Wanita, Datuk Suraya Yaakob. Jadi, akhirnya walaupun serangan demi serangan kita buat, tak dapat menjadikan gol, keputusan akhirnya draw, penalti, akhirnya alhamdulillah, Melaka akhirnya jadi juara. Itu yang kami tunggu selama inilah. Kejayaan Melaka membuktikan mereka benar-benar mahu menjadi salah satu kuasa besar bola sepak wanita di peringkat tempatan. Keseluruhannya, Piala Tun Sharifah Rozia boleh dipertandingkan dalam format liga yang panjang mengambil contoh saingan Liga Malaysia. Jika terlaksana, ia akan menjadikan kerjaya pemain bola sepak wanita lebih terjamin dan bernilai dan dapat membantu satu lagi cabang bola sepak di negara ini. Suliana Selamat, Sukan TV3.